Bella, ini pula susulan insiden tanah runtuh di Kemensah Heights, Ampang, Selangor malam kemarin. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Seri Taqiyuddin Hassan memaklumkan pihaknya sedang mengkaji kemungkinan pengubahsuaian secara berlebihan beberapa unit lot banglo tanpa kebenaran menjadi punca tragedi berkenaan. Saya melihat, yes, ada pembinaan yang pada pemerhatian saya lah. Mungkin melanggar peraturan yang ditetapkan. Oleh sebab itulah berlaku benda yang berlaku ini. Kalau diikut segala kriteria yang ditentukan, benda ini tidak akan berlaku. Pembinaan tanpa izin, pembinaan haram dan sebagainya tu. Punca sebenar akan ditentukan hasil laporan keputusan penuh daripada Jabatan Mineral dan Geoscience GMG yang kini sedang menjalankan kajian dan siasatan mengenai struktur tanah di kawasan berkenaan. Beliau berkata selepas membuat tinjauan di kawasan kejadian tanah runtuh pagi tadi, tambahnya pengubahsuaian yang dilakukan oleh mana-mana pemilik kediaman harus mengikut spesifikasi yang ditetapkan oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, khususnya pihak berkuasa tempatan PBT.